Tengah hari bos, Mercedes C350i 2.0 auto tahun 2016. Kereta masih cantik. Cat baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok-tengok kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Kereta ni ada sunroof. Dalam masih cantik. Leather seat. Kereta ni guna push start button.